Perikatan Nasional akan menggunakan logo baharu pada pilihan raya umum ke-15, kata pengerusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut beliau, cadangan itu diketengahkan Majlis Tertinggi Perikatan Nasional 2 minggu lalu agar beberapa perubahan dibuat pada logo sedia ada. If I can understand what he meant is a decision by Perikatan Nasional Supreme Council is about 2 weeks ago that proposed that we make some changes to this logo. Which is in word form, they want us to find some logo which suit Perikatan Nasional. Beliau berkata demikian selepas menghadiri kenduri rakyat Aidiladha Perikatan Nasional Perak di Manjoi, Ipoh, Perak hari ini. Beliau mengulas tentang kenyataan Abdul Hadi baru-baru ini bahawa PAS sedang mempertimbangkan untuk menggunakan logo baru dalam PRU15 bagi menggantikan lambang PN. Bekas Perdana Menteri itu menambah Perikatan Nasional perlu meminda perlembagaannya terlebih dahulu dan seterusnya memaklumkan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tentang logo baru tersebut. InsyaAllah, nambah baikkan. Yang ini pun dah baik. Tapi nak diperbaiki lagi, mungkin setengah parti ada simbol-simbol yang digunakan. Jadi diberikan pandangan mungkin itu. Jadi kita kena tengoklah sama ada warna ini terus dikekalkan ataupun logo yang sesuai akan diperkenalkan, insyaAllah. Berhubung perjanjian jawatan timbalan Perdana Menteri, Muhyiddin berkata semua kepimpinan tertinggi Perikatan Nasional tahu mengenai perjanjian yang draftnya disediakan oleh Setiausaha Agung PAS, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan. Yang jadi kita tak ada tuntut lebih. Yang kita kemukakan pada Perdana Menteri ialah apa yang termaktub di dalam perjanjian itu. Jadi mungkin Tok Guru boleh cek balik dengan Datuk Taqiyuddin yang sebenar adalah draftsman perjanjian kita itu. Menurut beliau, perjanjian tersebut turut merangkumi kuota setiap parti dalam lantikan kabinet. Dalam pada itu, Muhyiddin berkata kehadiran orang ramai yang berpusu-pusu memeriahkan Majlis Kenduri Rakyat Aidiladha Anjuran Perikatan Nasional Perak di Manjoi, Perak hari ini adalah petanda sokongan padu rakyat kepada Perikatan Nasional. Beliau berkata walaupun Perikatan Nasional adalah parti baharu, penerimaan rakyat terhadap parti amat memberangsangkan, apatah lagi parti yang berdiri di atas integriti dan mengambil berat dalam menyelesaikan masalah rakyat. Kami berdiri di atas prinsip integriti, kita melihat tentang masalah rakyat, isu yang berkaitan dengan soal ekonomi. Sebab itu dalam langkah-langkah ke hadapan kita berpendapat kita kurangkan politik, kita turun ke akar umbi mendengar masalah rakyat, soal pekerjaan, soal meningkatkan pendapatan, soal nak mengurangkan bebanan mereka. Ini akan menjadi perhatian Perikatan Nasional untuk masa-masa kehadapan.